Hai, assalamualaikum. Saya Agi Zulkifli Gaming. So tu, video kita kali ni korang boleh nampak satu family polis tangkap Akil. Korang nampak ada anak dia yang baju warna hijau ni dengan bawa mainan sekali. Lepas tu ada ayah dia yang tak nampak mata dia. Eh, mak dia. Ni mak dia. Dia macam, oi, main sini. Sebab Akil main game ni sebab fans Akil cakap, "Abang Akil, cubalah main game Escape Family Police OB." Macam tu lah lebih kurang. So jom kita main game ni. Let's go. Oi, dia cakap, kau pergi sana, kau pergi sana, jaga tempat tu, jangan bagi budak ni keluar. Dia family weh. So kita pecahkan. Boleh pecahkan. So kita lari je ke? Dia tak kejar ke? Lari. Satu family datang dekat kita. Dia apa benda ni? Akil ambil dulu. Ada air. Apa benda tu? Air polis ke? Weh, satu keluarga dikejar Akil. Ya Allah, ya Tuhan. Akil nak lari mana ni? Okay, Akil rasa kena naik atas ni. Weh, ada orang kena tangkap. Tolong. Macam mana Akil nak tolong dia ni? Alamak. Okey, tak boleh lah tolong. Minta maaf lah. Akil selamatkan diri Akil je lah. Korang tolong tekan like video ni and subscribe Akil kalau suka, kalau korang suka video Akil, okey? Tolong tekan like and subscribe. Terima kasih. Okey, jom. Sambung. Ui, fans Akil ajak main game ni. Sebenarnya dia kata best game ni. Ui, memang betul best lah. Okey, so keluarga tu dekat bawah. Dia boleh bawa anak dia. Ya Allah, satu family jadi polis je. Buka. Okey, jom. Apa benda tu? Apa benda tadi tu? Akil nampak macam ada hantu je. Warna hijau weh. Macam mana dia boleh ada kat sini? Apa benda yang hijau tu? Kat bawah tu. Apa benda ni? Raksasa. Beware of big fish. Big fish. Kalau kita terjun. Dia cekik kita. Ya Allah, ya Tuhan. Seramnya. Dia macam Aquaman ke apa ni? Dia macam Aquaman, jangan jatuh ya. Dia akan tangkap kita. Hati-hati. Okay, so kita tak nak terjun dah. Nanti kita kena tangkap. Lepas tu dia kata, "For the police king." Dia tolong polis rupanya. Wow. Okay, kita nak tak nak kena keluar jugalah dari sini. Sebab bahaya dekat sini korang. Okay, ambil air susu dulu. Okay, police belt. Police milk best. Ni apa hal anak siapa ni? Okay, kita buka dulu. Lompat. Saya kata lompat. Ni anak siapa ni? Alah, bucuk. Ada baby pula kat situ. Dia ada baby warna hijau. Dia ada baby warna hijau, warna biru, warna pink. Macam-macam baby ada kat sini. Ni anak siapa sebenarnya? Jangan kata ni sebenarnya anak polis. Dia macam berjoget-joget. Korang mesti joget-joget diam-diam kan? Okay. Lepas tu kat pintu. Ini tempat apa? Dia kata tulis beware of a killing baby. Bayi ni boleh membunuh orang ke? Ya Allah, ya Tuhan. Bayi kecil-kecil ni boleh buat apa je? Baby kecil. Dia cekik Akil. Astaghfirullahalazim. Akil pergi masuk dekat tempat baby ni. Nampaknya tak boleh lalu tempat baby tu. Okay, Akil kena lalu tepi. Game ni banyak betul terkejut ya. Okay, kita teruskan. Jangan terlompat kat situ. Okay, yang penting jangan masuk kat dalam tu. Nanti baby terbangun ya. Lepas tu dia kata, "Here I roll. If you won't listen, you will be turned into mush." Dia kata, dengar cakap saya lah. Ni apa? Police multiple heads. Polis ada banyak kepala. Okay, so polis apa pula di bawah itu? Alamak, Akil macam dengar ada orang pula. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Tak. Okay. Tak payah cucun-cucun pun kan? Okay, boleh angkat. Lompat. Okay, sinilah kita cucun. Lepas. Okay, so sekarang ni kita nak buat apa ni? Ada orang jatuh. Orang tu. Ya Allah, ya Tuhan. Akhir rasa dekat sini ada banduan orang jahat yang nak keluar dari sini. Lepas tu dia tak lepas. Sebab perangkap polis ni memang bahaya. Okay, kita cuba selamatkan dia nak.
Akil nak cuba selamatkan seorang. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Satu, dua, lompat. Oh tak boleh. Akil nak selamatkan dia lah. Tapi tak apalah, kita selamatkan diri kita je dah cukup ya. Okey, minta maaf lah ya. Selamatkanlah diri anda. Siapa suruh tak pandai main hobi? Kan dah terjatuh. Oh. Nasib baik Akil tak jatuh. Okey, so sekarang ni buka pintu. Kita naik atas. Lepas tu terjatuh pula. Okey, lagi sekali. Ya Allah, terhantuk kepala. Nasib tak benjol. Okey, kita tekan. Dia buka. Let's go. Okey, dia kata hati-hati pula. Ada macam-macam lah kat sini. Mula-mula ada polis. Lepas tu ada baby. Ya Allah, lepas tu ada yang apa, yang warna hijau tadi. Okey, masuk. Tak boleh masuk. Oh, kita kena naik atas lah. Ketuk-ketuk. Naik. Okey. Ui, cantiknya tempat dia. Tapi di mana? Ada anjing ke? Oh, ni anjingnya. Oh, anjing ni diikut je kita . Akhir nak lompat mana ni? Sini boleh lompat ke? Tak boleh. Macam mana Akhir nak lepas ya? Lompat je ke? Anjing! Anjing, anjing! Ah! Oh, dia satu family lah. Anjing dia pun jadi polis. Ya Allah. Tak apa, tak apa. Akhir dah tahu macam mana. Okay. Anjing ini takkan dapat kejar saya. Lari-lari. Anjing ini kejar saya. Oh, apa benda pula? Oh, anjing kepala banyak. Anjing kepala tiga. Anjing kepala tiga. Ya Allah, ya Tuhan. Dia kata be cool. Hati-hati. Alamak. Kita jatuh pula. Tak apa. Sabar. Okay, kita patah balik sini. Akhir nak tengok lah. Anjing kepala tiga dah hilang ke? Anjing kepala tiga tu pergi mana korang? Alamak. Bila kita kejap lagi, anjing tu dekat. Tersekat di skala 6. Allahuakbar. Janganlah terjatuh. Tolonglah. Banyak kali kita terjatuh je. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Lompat lagi sekali. Tak sampai lah. Jangan sampai Akil skip ya. Guna Robux Akil. Robux Akil banyak ya. Owner game ni jangan main-main dengan Akil Zulkifli. Gagang. Hayak. Okay. So, dekat ni. Buka. Okay, buka pintu. Buka pintu. Mana? Dia kata apa ni? Apa? Run for your life. Macam tu. Dia suruh lari. Okay. Panjat. Ni tarik apa? Okay, tangga. Dia turun. Dan kita naik. Dia kata, wash your hands. I see you. Mata tu ikut kita. Mata tu ikut kita. Dia kata, basuh tangan anda. Saya nampak awak. Boleh basuh tangan ke? Kita kena basuh tangan. Kita perlukan mercun. Mana mercun? Okay, ada mercun di sini. Kita angkat mercunnya. Angkat mercun. Okay, buka pintu. Lepas tu kita ke babom. Ini kita punya. Mercun kita besar weh. Okay, drop. Kebabum. Tak meletup pun. La ilaha illallah. Ambil dulu. Ya. Kita ambil dulu lagi sekali. Buka pintu. Mercun ni letak je ke apa? Tak meletup pun korang. Takkan kita nak masuk dalam tandas? Owner game ni tak pandai buat game ke? Buka balik. Macam mana Akhir nak guna ni? Lalu je kat situ. Okay, so sekarang. Kat bawah ada polis. Sekolah polis. Kalau kita terkejut. Banyak je polis tangkap kita. Dia satu, bukan setakat satu keluarga. Satu sekolah polis. Ya Allah, ya Tuhan. Banyak sangat polis. Ni first time Akhir tengok game yang penuh dengan polis. Terlalu banyak weh polis dia. Bukan satu, bukan dua, tapi banyak. Okay, jom kita lari lah. Terlalu banyak polis kat sini. Ni apa benda pula ni polis macam-macam ni? Tekan cepat. Buka lah pintunya. Buka pintu. Allahuakbar. Polis apa ni? Polis jadian ke apa ni? Janganlah tangkap saya. Dah berapa kali Akhir mati kena tangkap dia. Dah lah dia gemuk besar. Satu, dua, tiga. Lari. Lari. Allah.
Susahnya. Baru aku perasan cikgu dia tengah buat demonstration kot. Lepas tu ada anak murid dia ramai kat situ. Okay, tak apa tak apa tak apa. Bagi dia jalan tepi dulu. Tak, nampak ramai bersorak. Ye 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 ye. Okay, so kita loncat 1 2 lari. Eh, dia dah hilang. Dia hilang ke mana? Eh, ni apa benda pula ni? Eh, siapa tu? Law and order. Okay, jangan pijak. Kalau terpijak, itik jadi apa? Eh, ini ada naga ke ni? Naga, hai naga. Naga ni tak bangun pun. Oi, bangunlah naga. Oi, bangun. Naga, naga. Bangunlah kamu. Oi, naga ni tak nak. Okay, aku nak naik naga. Tak boleh. Tak boleh. Ui. Okay. Kalau kita pijak ni. Oh, oh keluar api. Astaghfirullahalazim. Oh, kalau kita terpijak itik tu, dia terbunyi kuik-kuik. Lepas tu, terus dia keluarkan api dekat mulut. Okay, so sekarang ni kita kena buat apa ni? Oh, ni morph. Tak payahlah. Lompat. 1, 2, lompat. Okay. Dia dah nak terjatuh. Eh, dia dah nak terjatuh dah tadi korang. Eh, susah juga banyak kali ya. Akhir kena makan dengan dinosaur. Eh, makan pula kena api dinosaur. Kena makan dengan orang besar tadi. Okey, bismillah, lompat. Okey, boleh, boleh, boleh. Ni apa benda kecil betul. Kalau terjatuh, sia-sia saja ya. Okey. Ui, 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 dia tengah pumping. Ada yang tengah joget-joget kat belakang tu, dia macam ni. Joget, joget, joget. Joget, joget. Yang ni tengah pumping. Oh, yang ni penakut. Dia takut. Saya kena tangkap. Okey, so kita ambil dulu. Eh, ambil air susu dulu. Susu polis. Eh, wuih, prisoner. Wow. Lompat. Okay, jom. Adakah kita akan keluar dari sini? Macam jauh betul kita nak keluar ya. Eh, eh apa? Ada apa kat bawah ni? Oh, hard polis. Oh, polis kau bukan main besar. Eh, tembak, tembak, tembak polis. Eh, macam mana nak tembak polis ini? Eh, polis, polis. Mata dia merah weh. Ya Allah, satu keluarga jadi polis ni. Eh, tembak, tembak dia cepat, cepat. Dia tak boleh buat apa kan? Dia macam rah, rah, macam tu je. Eh, eh, janganlah. Eh, cukup-cukuplah tu. Eh, Akhil larilah, larilah. Eh, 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 lari tepi, lari tepi, lari tepi. Dia, dia hentak-hentak kita ke apa tu? Eh, eh, mata dia merah. Janganlah. Eh, bismillahirrahmanirrahim. Headshot, kebabum. Tidak. Lepas tu dia hilang. Yeah, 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 yeah. Kita dah benar. Jom kita naik atas ni. Kita drive. Okay. Okay. Let's go. Eh. Wih. Akhil bawa. Bawa penembak ni. Mana tahu tiba-tiba kan. Ada orang jahat. Oh dah menang dah. Yeah, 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 yeah. Yeah, kita dah menang. Kita dah menang. Kita dah menang. Yeah, yeah, kita dah menang. Yeah, so terima kasih semua tengok video kita kali ni. Kita tembak, tembak, tembak. Oh, tembak bulan boleh. Wow. Terima kasih semua tengok video kita kali ni. Korang rasa game ni best tak? Aku rasa memang best sangat lah game kali ni. Oh. Sebab game ni, dia boleh tembak. Sebab dia banyak polis. Oh. Okay, so korang jangan lupa tu like, subscribe, turn on notification. Ting, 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 ting. Korang jangan lupa like video ni and subscribe. Korang nak Akhil main game apa? Komen je kat bawah tau. Nanti Akhil main. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Assalamualaikum. Bye. Peace, yo.